Sat. Sat. At. Right fast. Fast going the fast right. No, mom, this is don't do it. Shh. Bat. Chant. Look there. Bat. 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 What it? Bat. Bat. Mat. Mat. Hat. Hat. H. Cat. Tango. Chi. This is G. Cat. Meow, huh? Forgot. Chi. Pat. Pat. Hat. Wait, sorry. Fat. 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 An. Pan. Man. No, wrong. Govinda, wait, listen. Papa, pan. Pan. Tota. Man. Man. Right. Man. Man. Run. Fan. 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 Tan. Tan. Ta. T. E. One man. Can. In. Right fast, Gunda. Hello.
And this is W, W. Right, W? Win. Win. Okay. Then I, T, it. It. It, it, it. Hit. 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 Write down. Ha, ha, hit. H. Fast. Fa, fa, fa. Fa, fa, fa. Yes, yes, yes. Not knit. Knit. No. La, lit. La. Lit. La. Yeah. Yes. La. La la la. I. I. And. T. T. Lit. Lit. What? Kit. Kit. Ka. Ka. Kit. Ka. Ka. Chi. No. K. K. J. J. E. Sit. Sit. Fast. What am I doing? Bit. B. Bit. Right here. Right here. Right here. Bada? Right here. Bit. Bit. B. I. T. Then. All. Not more. All. Ball. Ball. Wall. Wall. W. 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 Tall. Tall. L. T. Tall. Mall. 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 No. Ma. Mall. Ma. Hall. Hall. H. Fall. Fa, fa, fa. Fall. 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 Yeah, F, yes. Call. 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 Go. C. C. Call. Yes. Very good. Bitta. Full stop.